dulu saya nampak saya mengalah. Contoh bila saya naik tangga, memang kena berhenti, naik nafas, siap pegang tangga lagi. Lama tau, berapa minit, 5 minit ke macam tu, baru saya boleh habiskan satu tangga lagi. Tangga macam tu kan, satu floor, satu tingkat. Tapi selepas bangun baik ni, saya naik tangga tu boleh sampai atas. Maksudnya tak payah, dia berhenti naik nampak tak payah. Tetapi, maksudnya bukanlah terus okey macam boleh bersukian tu, tidak. Tapi beza dia, separuh. Beza dia, mengah tu separuh dia hilang. Dulu sebelum nak mandi, memang saya akan dalam bilik air tu, saya pegang dinding bilik air tu tak lepas. Air nafas sampai 5 minit, kadang-kadang 10 minit, kena teruk sebab dinding kencang ni. Jantung saya tu. Laju. Sebab tu bila laju saya tak boleh nak gila-gila lah. Saya terpaksa berhenti kan, saya tak buat aktiviti apa, mandi semua tak ada pergerakan. Baru nafas sudah okey lega, baru saya buat pergerakan lah. 5-10 minit dah bilik air tentu saja. Sambung dengan tangga tadi. Sekarang, alhamdulillah, saya mandi macam biasa. 5-400. So, paruh saya dah rasa. Satu minggu, saya rasa ni, dah tak ada nafas tu semput lagi lah, sekat lagi lah macam tu. Saya ada 6 bulan ni, setahun saya menahan ni. So, tunggu sampai setahun. Kalau saya tahu, dulu selama saya datang lah. Sebab saya dah agak-agak, saya sakit jantung ke apa ni, betul ke tidak ni, sumbat ke apa ni, saya dah agak-agak. Tak pasti, ya. Tapi kenapa ni tiba-tiba ni? Sebab sebelum tu saya boleh bersukan pun tak masalah. Ni semua sukan tak boleh lah. Ni sekarang macam nak start sukan wek, tapi dah sampai dulu lah. Saya sarankan dia datang sini. Datang ambil ubat lah.